السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Assalamualaikum Semua yang hadir pada malam yang mulia ni Farmisfa, Misfah, Azul Abdul Rahman uh, Semua tamu yang hadir dan dikasih sekalian Alhamdulillah syukur pada Allah Kerana dapat kita bertemu kembali Selepas sekian lama kita bercuti tuan-tuan ya uh, Ramadan berlalu Mudah-mudahan iman dan juga takwa yang kita garap bersama-sama Dalam segala ibadah yang kita lakukan sepanjang Ramadan itu Berkesan uh, Menjadikan kita manusia yang lebih baik Manusia yang lebih saleh, yang lebih muslih uh, Ya, Zulbahri Zainuddin Alhamdulillah Uh, kepada semua yang hadir malam ini Idris ya. Eh? Malam ni kita masuk kepada surah yang baru yang telah pun kita undi sebelum ni uh, sebelum Ramadan yang lalu iaitu surah Sajdah. Ah uh, satu surah yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillah Al ida gi cowboy uh, Arvi Azizan semua yang hadir pada malam ni ya. Eh? Jadi surah yang sangat dicintai oleh Rasulullah SAW Iaitu dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim Kalau tuan-tuan punya kesempatan ha, Tolong buka tafsir Ibn Qasir ha, eh? Tafsir Ibn Qasir yang telah menjadi ujukan kita untuk sekian lama ni ha, Pada muka surat 301 jadi yang ketujuh ya eh? ha, jadi tuan-tuan Mudah-mudahan tuan-tuan ada kesempatan untuk buka tafsir yang penting ni Mari bersama kita buat investment Akhirat untuk memahami kalamullah Langkah ruginya, kehidupan kita, kita mempunyai penguasaan dalam berbagai perkara. Kadang-kadang tak kena mana kita pun kita tahu dengan banyaknya, agresifnya maklumat yang kita dapat di media sosial pada hari ini. Seorang guru saya bergurau berkata, agaknya kalau Imam Bukhari duduk pada zaman ini, Imam Bukhari pun pening melihat ilmu yang ada pada seseorang kita. Begitu banyak ilmunya, luas pengetahuannya. Ya, tapi tuan-tuan, apakah ilmu yang kita perolehi dalam media sosial itu mendekatkan diri kita kepada Allah ataupun tidak kan ha, ni soalnya eh jadi uh, mudah-mudahan tuan-tuan punya kesempatan untuk membaca tafsir Mekasir yang selalu saya kali ini uh, moga-moga menjadi sebab untuk kita memahami kalam Allah lebih baik Ahlam Salam Suzi Daniel Nisanu Hassana Masya Allah Ahlam Salam gembira tengok kalian bersama-sama dalam wacana ilmu ini eh Ustaz Safi Sadiqin terima kasih Barakallahu Fikur mudah-mudahan tuan-tuan sudah pun selesai menyempurnakan senam. Ah kalau tak sempat pun tak mengapa. Minggu depan adalah hari-hari yang istimewa dalam bulan Syawal Hari-hari eh? dipanggil sebagai hari-hari putih iaitu pada 13, 14, 15 Syawal yang jatuh pada hari Selasa, Rabu, Kamis kita boleh puasa ke eh? dan saya telah ajar kepada tuan-tuan daripada buku atau kitab, kitab Hayawanat Al-Kubra, kitab Al-Hayawan Al-Kubra, kitab Hayatil Hayawan Al-Kubra yang menceritakan tentang doa para salihin. Anda mereka punya hajat, mereka puasa pada hari Rabu, Kamis dan Jumaat Kemudian hari Jumaat, mereka pergi menaikan uh, salat pardu Jumaat Mereka ada doa yang telah kita belajar di sana-sama uh, Dalam bulan Ramadan itu, saya telah ijazahkan doa ni Tuan-tuan rujuk balik semula eh Ada uh, kita kongsikan dekat telegram sahabat Ustaz Zahzan uh, Tuan-tuan belum lagi join uh, telegram sahabat Ustaz Hazan? Dia alu-alukan kerana ada banyak manfaat, ada banyak nota, ada banyak doa yang kita kongsi kat situ ada Ustaz Syafiq Murad, Ustaz Abu Fatih, Ustaz Sabi Sadiqin, ramai yang hadir di situ untuk menyertakan doa-doa yang kita bincang. Ha, eh? Jadi minggu depan punya kesempatan bagi mereka yang belum puasa enam, boleh ambil peluang untuk puasa enam kerana hadis mengatakan hadis sahih riwayat Muslim, "Man sama Ramadhana thumma atba'a sittan min Syawal, fazalika sawmud dahri." Siapa yang puasa Ramadhan ikuti dengan enam hari di Syawal, maka seolah-olah dia berpuasa setahun genap kata para ulama dalam fatwa yang dikemukakan kita boleh rujuk dalam Encyclopedia Amanah setahun nah dikumpulkan pandangan para ulama yang uh, jumhur mengatakan tidak ada masalah kalau kita puasa pada hari yang uh, berselang-selang tidak semestinya berturutan okey jadi uh, dalam, dalam tafsir kasir pada muka surat 301 tuan-tuan boleh -tuan buka jilid ke-7 uh, Al-Bukhari meriwayatkan dalam kitab Al-Jumu'ah bahawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah SAW di waktu salat fajar hari Jumaat baginda akan baca surah sajda dan surah Al-Insan iaitu hal ata al insan Imam Ahmad meriwayatkan bahawa Jabir berkata Nabi SAW tidak akan tidur hingga baginda membaca alif lam mim tanzil dan juga tabarakalladhi biyadihi almulk jadi nabi sangat cinta untuk membaca dua surah yang penting ini sebelum tidur sallallahu ha, alaihi wasallam selain itu nabi kita juga membaca tiga qul iaitu surah al-ikhlas surah al falak dan juga surah an-nas dan adabnya kita hembuskan kepada kedua tapak tangan kita lantas menyapukan ke seluruh anggota badan mana yang sampai insyaAllah pada malam itu kita tak akan dimudaratkan oleh apa perkara sekalipun ha, di samping itu jangan, jangan lupa untuk membaca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah inilah amalan wirid Nabi kita SAW setiap kali uh, menuju ke tempat tidur sekali berbaring ha, setiap kali pada waktu malam SAW Nabi kita akan mengamalkan perkara ini dan jangan lupa doa untuk melakukan perkara-perkara musibah berlaku yang telah kita pelajari bersama. Amuz bijahillahi al-karim. Uh, Allah di kalimat itu mati lati la yujabizuhna barunulah fajir. In shalima yang zina sama yoma ya arju fiha, in shalima zara fil arub, yoma ya kruju minha, wa min fitani laili wa nahar, wa min shalitawrik laili wa nahar, illa tariqan ya turku bi khairin ya rahman. Aa, doa ni kita baca tuan-tuan, memandangkan -tuan. pada waktu ujian banyak menimpa manusia pada hari ni, penyakit berlaku, pendapatan mungkin terkesan, aa, mempengaruhi income mereka, kita bimbang perkara-perkara yang tak elok berlaku kepada kita tuan-tuan eh. Alhamdulillah, rompakan dan sebagainya. Jadi ni antara amalan Nabi kita wasallam memohon kepada Allah perlindungan pada waktu-waktu yang penting, waktu-waktu yang krusial seperti sekarang ni tuan-tuan ni. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan surah ni dinamakan dengan surah sajadah dan diturunkan kebanyakan ayat daripada surah sajadah ni di Mekah. Ha, diturunkan sebelum Nabi berhijrah ke Madinah. Jadi bermerti surah ni merupakan surah makkiyah. Kecuali kata Al-Imam Muhammad Al-Alusi dalam tafsirnya bahawa ada beberapa ayat daripada surah sajadah ni diturunkan oleh Allah SWT di Madinah. Selain daripada itu, semuanya turun di Mekah. Rupa-rupanya dalam satu surah ada pembahagian ayat-ayat makiyah, ayat-ayat madaniyah. Tapi membabi taglib orang Arab kata bila mengambil uh, majoriti ayat itu turun di uh, sebelum hijrah maka dinamakan surah itu surah makiyah. Walaupun hakikatnya terdapat ayat-ayat ini -ayat diturunkan oleh Allah SWT dalam surah itu terdapat ayat-ayat tertentu yang diturunkan oleh Allah selepas nabinya sallallahu alaihi wasallam selamat berhijrah ke Madinah. Ha, jadi ini perkara yang dibincangkan oleh para ulama dalam bab berkaitan dengan Makiyah dan Madaniyah. Kita telah pelajari bahawa Makiyah ni bermerti turun sebelum hijrah, Madaniyah turun selepas hijrah. ya. Ha, yeah. ha, jadi yang maklumkan bahawa kali ini tak dapat notification dalam Facebook. Ha, Facebook ni ada macam-macam restriction sekarang tuan-tuan. Tambahan pula pada ini ialah ha, berlaku pergolakan dan sebagainya di Palestin. Jadi orang yang bercakap banyak dengan tentang isu ni mungkin Facebook mereka ada masalah-masalah tertentu tuan-tuan tak terkecuali saya eh. Jadi harap tuan-tuan jangan abaikan peluang untuk share video ni kepada semua teman yang ada moga-moga padanya ada manfaat, moga-moga padanya ada hidayah, moga-moga padanya ada peluang untuk kita menambah masalah ala basiratin min amrina dengan a uh, hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man tabi'ani beramal ni mesti ada ilmu, mesti ada panduan, mesti ada dalilnya tuan-tuan ya. Jadi uh, dikatakan oleh di para ulama tafsir contohnya Imam Mahmud al tafsirnya Ruhul Ma'ani nazalat suratul sajdah bi Makkah siwa thalasi ayatin. Turun surah um, uh, sajdah ni sebelum Nabi kita berhijrah ke Madinah melainkan tiga ayat saja. Apakah ayat itu wahai Imam Al-Wusi? Yang pertama afamankan namun kamankan magita. Uh, ya, yeah? ini adalah ayat yang berkaitan dengan uh, turunnya di selepas Nabi berhijrah ke Madinah berarti ayat ni ayat Madaniyah walaupun duduknya dalam surah Makkiyah Allahu akbar masyaallah tabaraka wa taala Uh, ya, Ustaz Syafiq Murad Ya, eh, betul Untuk orang tersebut masalah notification Boleh join telegram Sahabat Ustaz Hazan uh, Tolong tuan-tuan Maklumkan kepada tuan-tuan kita Yang masih belum masuk ke Telegram Sahabat Ustaz Hazan Ada banyak manfaat InsyaAllah dalam perkongsian kat situ Bukan saya seorang saja yang bagi doa-doa yang kita pelajari semuanya akan dicatatkan oleh sahabat-sahabat, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah yang ada dalam grup ni eh. Ha, maklumlah kadang-kadang saya baca pantas sangat, tuan-tuan tak sempat nak catat eh. Baik, selain daripada itu ayat ini masukkan juga kata para ulama contohnya Mujahid, Al-Kalbi mengatakan bahawa ada ayat lain tatajafa junubu ma'nil madaji yad'un rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun ayat ini juga kata sebagian daripada para ahli tafsir turun selepas Nabi berhijrah ke Madinah berarti ayat itu adalah ayat Madaniyah walaupun duduknya dalam surah yang disifatkan sebagai surah Makiyah baik eh? jadi kata Al-Imam Asyuti apakah kaitan surah uh, surah sajadah dengan surah sebelumnya itu surah Luqman apakah kaitannya kalau kita perhatikan tuan-tuan di mulia Allah sekalian Pada hujung surah Luqman Allah SWT mari kita buka semua eh? ayat-ayat terakhir daripada surah Luqman ni Allah menceritakan ayat ke-34 ayat ke-34 Auz billahi minasyaitanir rajim. Innallaha 'indahu wa sa'a wa yunzilu daiy fa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Innallaha 'alimun khabir. Ketahuilah sungguhnya Allah itu memiliki ilmu tentang hari kiamat. Dan Allah juga yang menurunkan hujan. Allah lah yang mengetahui apa yang terdapat dalam rahim seseorang perempuan. Dan manusia itu tidak tahu apa yang akan diperoleh pada hari esok dan seseorang itu tidak tahu di manakah dia akan dimatikan oleh Allah SWT di bumi mana dia akan mati semuanya Allah maha mengetahui lagi maha mengenal Aa, jadi ayat daripada terakhir surah Luqman ni kalau kita lihat kesinambungannya dengan ayat surah Sajdah yang awal iaitu menceritakan tentang kehebatan Allah SWT Alif Lam Mim lagi ayat ini mengukuhkan dalam hati kita betapa Allah SWT sangat berkuasa ketika ayat ini turun, orang Arab terkemuka sebagai satu bangsa yang sangat Uh, Mengagung-agungkan karya, sastra, uh, gubahan dan juga syair-syair uh, yang indah yang mereka ucapkan Bangkali seseorang mereka boleh mengucapkan seribu bait Seribu rangkap syair yang sama hujungnya, lam je semua Ataupun nun saja semuanya Ataupun ba je kita kalau pantun dalam sayu paling panjang pun pantun empat kerat Mungkin ada lebih daripada itu sedikit Kurindam dan sebagainya tapi bayangkan orang Arab yang kehidupan mereka ni kata tuan-tuan guru kita contohnya Maulana Syekh Dr. Ali Al-Ghani Al-Hassani ketika mengajar kami di Jordan dahulu kitab Sirah Ibn Hisham bahawa orang Arab ni negara mereka lapang macam padang jarak pada tekukur oleh sebab demikian mereka tak ada benda berserabut dalam fikiran Ha, jadi itu sebabnya mereka boleh mengungkap kata-kata yang sangat indah, kata-kata yang sangat mengagumkan, gubahan yang sangat hebat. Kerana mereka tak ada macam kita. Kita ni ada banyak hutan, ada banyak sekatan dalam penglihatan kita menyebabkan description kita pada satu perkara pun banyak terbantut dan tak lengkap. Mungkin betul lah kata-kata ni tuan-tuan ya. Justru orang Arab ni terkemuka sebagai satu bahasa yang sangat mu'jiz. Maknanya mu'jiz ni adalah satu perkataan Arab orang Arab datang dengan I'rab I'rab ni makna perkataan-perkataan yang ada dalam bahasa Arab itu ada kedudukannya, ada maknanya yang tersendiri rangkaiannya, rantaiannya Subhanallah, MasyaAllah, ta wa Ta'ala itulah Ijaz yang terdapat pada bahasa Arab sendiri lantas Allah miliknya sebagai bahasa perhubungan langit dan bumi berbeza daripada bahasa kita tuan-tuan yang tak punya banyak vocab semacam bahasa Arab sebenarnya dan ikut kajian tuan-tuan ya dalam majalah ekonomis yang pernah dicatatkan oleh Pentagon tuan-tuan uh, maknanya satu kajian yang sangat mendasar dalam budaya orang-orang barat sana mengatakan bahawa lagi 100 tahun ke hadapan mungkin bahasa orang putih, bahasa English yang dipakainya akan rosak strukturnya barangkali tuan-tuan tahu -tuan Shakespeare dulu menggunakan bahasa yang orang putih pada zaman sekarang dah tak boleh nak tak sama langsung tuan-tuan pronunciation bahasa Arab, bahasa Inggeris ini berbeza daripada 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 tulisannya tapi bahasa Arab kalau tuan-tuan lihat al-ard al-ard bumi. Cuba bayangkan dengan bahasa orang putih. Globe ataupun earth. Ha, ya, ada bangkali ada huruf yang tak dibunyikan. Ha, setengah kajian mengatakan bahawa dulu orang putih mengatakan knife, pisau itu dipanggil nifi dulu. Tengok betapa rancaknya perubahan yang berlaku dalam bahasa Inggeris, maka orang putih pada ini bimbang dan meyakini bahawa laras bahasa orang putih kalau nak ditulis bahan-bahan mereka yang penting nanti lagi 100 tahun ke hadapan orang baca orang dah tak faham apa yang terdapat dalam catatan itu justru Amerika tuan-tuan negara yang paling berkuasa dan dunia, dunia yang paling kuat dan dunia ini pun mengambil langkah menyalin segala manuskrip penting dalam dalam dalam, dalam arkib negara mereka dalam bahasa Arab kalau tuan-tuan nak tahu ini bukan perkara dusta tuan-tuan ni fakta tuan-tuan ni kerana bahasa Arab ini meyak, mereka meyakini bayangkan 1400 tahun lalu bahasa Al-Quran yang dipakai kalau tuan-tuan belajar bahasa Arab tuan-tuan akan faham sebagaimana Al-Quran itu diturunkan kecuali pada kalimah-kalimah tertentu sahaja Al-Imam Suti menjelaskan dalam itqan kenapa Nabi tidak mentafsirkan Al-Quran ha, nah, saya pun ajalah beri tuan-tuan kan? kenapa Nabi tak tafsirkan Al-Quran ada tak tafsir Nabi SAW Al-Quran ada ayat tertentu tapi bukan keseluruhan kerana sebenarnya Al-Quran diturun dengan bahasa yang difahami oleh semua manusia yang belajar bahasa Arab sama dia belajar di Azhar dia belajar di Jordan, belajar di Madinah, belajar di Maghribi, belajar di Tunisia, di Iraq, di Kuwait. Di mana saja dia belajar bahasa Arab, dia akan faham bahasa Al-Quran itu. 80% dia akan faham, tuan-tuan. Bahasa Arab. Mereka yang belajar di kuliah syariah ke, usuludin ke, lorah ke, mereka akan faham bahasa yang digunakan oleh Allah dan Al-Quran. Tak perlu penhabi mentafsirkannya. Itu penjelasan imam, sulitih. Ada perkataan ada yang kedua benda yang bersifat mutasyabihat. Mutasyabihat ni memang kita tidak tahu. Ini oh, macam alif lam mim yang kita sedang pelajari sekarang. Ni kita tidak tahu kerana ilmunya disimpan di sisi Allah. Ada penjelasan dari Ibn Abbas menjelaskan apa kan maksud alif lam mim itu Yasin itu apakah ia nama nabi dan sebagainya atau ada description tertentu. Memang, memang itu ada takwil itu bukan tafsir yang sebenar itu merupakan satu pandangan-pandangan yang ada asasnya yang tertentu tapi tidak bersumberkan kepada Nabi SAW kerana ini dipanggil sebagai antara perkara mutasyabihat Huna umul kitab wa ukharu kita belajar pada awal surah Ali Imran Allah mengatakan bahawa ada ayat ni sifatnya mutasyabihat yang ketiga hanya difahami oleh orang-orang alim sahaja ha, Ini ni perlu pada pentafsiran yang keempat diketahui oleh orang Arab sahaja Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu adalah sahabat yang alim. Tapi ketika turun ayat wa wa abba daripada surah Abasa Aba itu Allah sebut perkataan wa wa abba ab ab na'rifuha na walakin ma huwa al ab Sayyidina Umar bertanya. Maka ia dijelaskan oleh orang Arab. Dan saya pernah cerita pada tuan-tuan ketika kisah kisai duduk untuk membaca ayat ataupun Al-Asma'i baca ayat-ayat berkaitan dengan hukum potong tangan disebut silap orang Arab Arabi ada kat situ berkata ini bukan perkataan Tuhan rupanya tukar di antara perkataan Azizun Hakim dengan Ghafurur Rahim tuan-tuan ni boleh Allah sekalian ha, jadi ini adalah satu kemujizatan Al-Quran kaitan di antara surat sajda dengan surat Luqman yang diturunkan sebelumnya tuan-tuan saya harap tuan-tuan faham apa yang saya sampaikan ya eh? Habis menceritakan tentang kehebatan yang daripada Alif Alif Lamim Mim ini merupakan satu mukjizat Al-Quran ketika turun orang Arab merupakan bangsa yang sangat kagum dengan Gubahan bahasa dengan karya yang sangat tinggi dengan laras bahasa yang sangat hebat sastra yang mereka berkumpul di Mekah dalam suku Mukaz sebagai contohnya untuk mendengar syair-syair yang hebat pada musim haji lalu digantungkan dengan tinta emas di Kaabah tapi turunnya ayat-ayat seperti ini membungkamkan mereka dan telah kita bincangkan dalam surat Isra yang lalu Allah menurunkan ayat kullaa inijtama'atil insu wal jinnu ala ayatu bimisli hadzal qur'an la ya'tuna walau kana ba'dhuhum li zahira katakanlah kalau berkumpulnya semua manusia dan juga jin untuk mendatangkan walaupun satu surah daripada Quran mereka tidak akan mampu untuk mendatangkannya ini dia surah Quran tuan-tuan kalau kita kait dengan kehidupan kata Syekhuna Dr. Muhammad Ratib An-Nabulisi dan tafsirnya cuba kita lihat tuan-tuan satu binatang yang ada bersama dengan kita contohnya ayam ayam jantan ayam betina Uh, eh? Kalau kita pelihara ayam jantan Ayam jantan tu berkokok pagi-pagi Menandakan rahmat Allah turun Kita baca doa Allahumma ini as'aluka min fadlik kan? Uh, ada setengah hadis mengatakan bahawa Ayam jantan putih itu disukai oleh uh, Nabi oleh malaikat ma Ada hadis ni walaupun dinafikan oleh Kebanyakan para muhadisin eh? Fadlil amal tak ada masalah lah. Kalau kita nak bela bukan kita syirik puja ayam tu Bukan Bayangkan ayam yang lemah seperti itu Satu binatang yang kecil tapi dia makan apa saja yang terdapat di muka bumi Dengan cacingnya, dengan rumputnya, dengan apa bijirin yang kita bagi kepadanya Maka tiba waktu ayam betina itu akan bertelur Agak-agak kalau kita kumpulkan apa benda yang dimakan oleh ayam ni tadi Dengan bijirin, dengan jagungnya, dengan berasnya, dengan nasi kita yang tak memakan Bagi dia makan rumput, cacing, kita kumpul gaul Datangkan mana-mana teknologi yang paling hebat dalam dunia Untuk buat telur ayam itu pun mereka tidak akan mampu Tuan-tuan ini -tuan, boleh sekalian Allahuakbar. Apa tak lagi kalau lembu. Lembu yang besar, kambing yang Allah jadikan itu makan rumput, makan daun kelabu sawit dan sebagainya, maka akan terbit susu. Agak-agak ada tak teknologi hebat dalam dunia pada hari ini yang ditaja oleh negara-negara paling maju sekalipun dengan Kemajuan luar biasa mereka capai sekalipun Katanya pergi ke bulan dan planet-planet berdekatan Suruh mereka untuk kumpulkan Apa yang lembu atau mengkambing ni makan Tadi dirumuskan untuk buat Titis susu lembu Susu kambing agak tuan-tuan boleh buat tak tuan-tuan agak Maka Sebagaimana ejasnya Melemahkan manusia itu Oleh Allah SWT yang maha pengasih, maha pengasih Yang menjadikan nikmat-nikmat yang besar dalam hidup Pada kejadian yang ada keliling kita Begitu juga al quranul karim Tuan-tuan ni mulai kat Allah s.w.t. Lalu Allah mulakan ayat ni dengan Alif Lam Mim sebagai satu cabaran Sanggahan aa, kepada tahaddi Ia membentuk satu cabaran kepada manusia Boleh tak kau datangkan ayat seperti ini? Padahal huruf Alif, huruf Lam, huruf Mim Bukanlah asing kepada orang-orang Arab Mereka boleh mengubah Syekh-syekh yang sangat indah Menggunakan perkataan-perkataan Daripada huruf-huruf itu Tapi bila Allah sebut Alif Lam Mim sebab so, mereka bungkam Mereka tak boleh nak buat ayat macam tu pendek Tapi maknanya mendalam Dan mereka semua akur uh, Untuk mengatakan bahawa ia memang merupakan satu uh, perkara yang luar biasa Yang pernah saya ceritakan Al-Walid bin Mughirah Yang disuruh oleh golongan musyrikun untuk berdebat dengan Nabi Di atas kapasitinya Seorang yang di, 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 panah hebat, berpelajaran Pendedahan kepada dunia luar banyak Untuk dia menyanggah Nabi SAW Tiba-tiba bila dengar Nabi baca Uh, tentuan ayat surah Ghafir Maka si wali mengarah ini bungkam mengatakan ini merupakan satu kata-kata kami tahu penyair Muhammad bukan penyair kami kita semua tahu ahli syair. Muhammad bukannya ahli syair. kita tahu dukun ramai di kalangan kita Muhammad bukannya dukun dan dia telah berkata dengan kata-katanya yang mengkagumkan bahawa ia merupakan la min asfalah musmiru min a'la mughdiqu min asfalah min asfalih uh, bagaimana dikatakan demikian wa innahu wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi wa ma huwa biqauli bashar sungguhnya dia merupakan satu umpama pokok yang sangat rimbun yang sangat indah cantik berbuah lebat Quran itu diumpamakan ditamsilkan dan dia akan pasti akan mengalahkan apa jua ucapan yang mampu kita ungkapkan demi Allah yang merupakan bukan kata-kata Muhammad yang merupakan kata Allah sehingga sekalian orang musyrikin yang berkata di situ Uh, nampaknya Muhammad telah pun mensabitkan maknanya mengkafir menyebabkan awali uh, ulama pun turut dipengaruhi oleh Uh, bahasanya indah orang Arab pun akhirnya melihat warid murah diharapkan dapat mengalahkan Nabi itu pun hanya tumpas di tangan Nabi yang salah mendengar ayat Al-Quran jadi orang Arab ini merupakan bangsa yang sangat berbangga dengan bahasa pencapaian mereka maka mereka melihat bahawa mereka tidak mampu untuk mendatangkan kehebatan uh, struktur yang sangat indah macam Al-Quran tuan-tuan kerana bahasanya ringkas tetapi mengandungi makna yang sungguh mendalam tuan-tuan di mulia Allah sekalian datanglah mana-mana buku yang paling best seller sekalipun tuan-tuan tuan-tuan mungkin baca sekali bila dijelmakan sebagai filem orang semua tengok mungkin penuh panggung wayang pada waktu bukan PKP untuk menontonnya tapi selepas itu kalau diberi percuma kepada mereka untuk tonton kali kedua tentu mereka menolak tuan-tuan kalau baca buku yang paling hebat dalam dunia sekali pun mereka baca sekali lepas tu bagilah kedua mungkin nak termuntah rasanya untuk baca kali kedua ketiga dan sebagainya tuan-tuan dan Allah puan Karena tapi ini tidak terjadi pada al-Quran tiap kali Ramadan datang kita berlumba-lumba berusaha untuk mengkhatam Quran tak pernah luput rasa enak kemanisan itu tuan-tuan dan Allah puan sekalian maka inilah dia kehebatan yang terdapat pada kalamullah mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman terhadap ayat yang indah ini Oh suara saya hilang malam ni Cikgu Raya Allahu Akbar Ustaz Syed Murad sanggup-sanggup eh Ha, ya, apa yang jadi pada malam ni mudah-mudahan uh, tuan-tuan boleh dengar balik semula dalam rakaman uh, Facebook selepas ni ampun maaf atas segala kekurangan setakat ni saja dulu untuk uh, runungan renungan kita bersama-sama ha, eh. jadi uh, tuan-tuan besok pagi saya ada program dekat uh, dekat workshop untuk uh, mengajak tuan-tuan mengenali satu lagi Al-Quran inovasi creativity yang telah pun kami buat dan saya sendiri terlibat untuk menghasilkan tuan-tuan nama Quran tematik. Pagi esok tuan-tuan ada kesempatan mari tengok eh nanti saya siarkan program ni, saya siarkan posternya mudah-mudahan tuan-tuan dapat sama kami di workshop pagi esok pukul 9 pagi untuk mendengar kepentingan memiliki Quran tematik. Baik tuan-tuan terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan kita jumpa dapat jumpa pada malam esok pada waktu yang sama. Uh, wa sallallahu Muhammad wa alihi warahmatullahi wa sallam wa walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum tuan-tuan. Uh, ya. Yeah, kami di apa di Zalan Travel ada ada satu produk untuk yang sangat baik untuk tuan-tuan miliki pada musim uh, penyakit wabak berlaku di atas uh, saranan yang dikemukakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah habatus sauda yang telah kami proses tuan-tuan ni -tuan, eh, dalam bentuk uh, kapsul tablet seperti ini memudah tuan-tuan untuk guna. Berbanding dengan kalau kita guna serbuk Ataupun uh, bijirin Mungkin pahit untuk dimakan uh, yeah. Kalau tuan-tuan dapat gunakan Seperti ini yang telah kami proses di Zazan Travel uh, Sekarang kami offer pada hari ini Beli dapatkan uh, birkah batu saudak ni sebab pukul 10 malam Ada banyak promosi yang dikemukakan Untuk tuan-tuan boleh rujuk eh. Terima kasih Dr. Noazia uh, Ini adalah birkah batu sauda yang telah diproses tuan-tuan dan -tuan. kita gunakan atas nasihat Nabi sallallahu bahawa ia merupakan kepada semua penyakit dan kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan boleh kunyah atau boleh telan eh? Hmm. Alhamdulillah. Dapatkan kan tuan pada Travel hadiahkan untuk orang kita sayang. Nabi menasihatkan untuk penggunaannya terutamanya pada waktu COVID seperti sekarang tuan-tuan sebagai seterusnya ikhtiar yang disarankan oleh Islam sahabat Nabi yang sakit maka Nabi suruh menggunakan habatul sauda maka sembuh seperti disebut Ibn di Qayyim dalam kitabnya Atibun Nabawi begitu juga Imam Suyuti maka dapatkan tuan ni eh? Alhamdulillah telah kami proses yang mudah untuk dimakan dan begitu juga kami galakkan tuan-tuan untuk makan korma ya pada waktu seperti ini tak untuk kita uh, menghadapi ujian yang Uh, hebat pada ini tuan-tuan Dan jangan lupa doa yang pernah saya ijazahkan pada tuan-tuan iaitu Bismillahirrahmanirrahim Siqatan billahi wa ta'wakulana alaih Bismillah Siqatan billah wa ta'wakulana alaih Kalangan tuan-tuan merupakan -tuan peniaga Kalangan tuan-tuan merupakan -tuan guru Kalangan tuan-tuan merupakan -tuan pekerja di pejabat Pegawai dan sebagainya Kita terpaksa jumpa dengan orang lain eh? Jaga distance dan juga nasihat daripada KKM tu kita ikut Sambil itu saya nak keluar rumah jangan lupa baca bismillahilladzi la yadhurru ma ismihi syai'un fil ardh wa fis sama' wa huwa alim tiga kali ya. Eh? Kerana dalam hadis yang sahih diriwayatkan bahawa daripada Tirmizi seorang sahabat yang sakit uh, menjelaskan aku terlupa baca bismillahilladzi ni masa keluar. Lalu penyakit itu rupanya macam pemburu macam satu binatang buas yang nak menyerang kita waktu kita lalai tuan-tuan. Yang eh, okay, itu baca bismillahirrahmanirrahim Allah wala haula wala quwwata illa billah kerana seorang yang bacakan doa itu akan diungkapkan oleh malaikat menjawabnya uqita wa kufita wa hudita. Engkau telah dicukupkan oleh Allah, dipiara oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah. Syaitan tidak akan dapat mengapa-apakan kamu. Dan sebahagian daripada masalah itu juga penyakit orang selamat daripada kita yang bacanya, tuan-tuan eh? Dan bila kita terpaksa berdepan dengan orang, bacalah bismillahirrahmanirrahim tawakkalan alaihi. Ya Allah, kerana yakin dengan kau dan juga aku tawakal sepenuhnya pada mu, Ya Allah, pada zatmu yang mulia. Selamatkan aku di penyakit yang bahaya ini. Sekian tuan-tuan, jumpa lagi uh, malam insya-Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad Alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih Ustaz Zawi Ghazali. Uh, Ustaz Zawi banyak bantu kita dengan doa-doa <tikocado> eh. Bismillahirrahmanirrahim. wa tawakkalna alaihi. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu <necessary> ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma fillana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rawana shighara. Allahumma aina la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna na'uzubika min jahlil bala wal darki syaqa wa su'in qadwa wa syamatatil a'da' Allahumma inna na'uzubika min al baras wal junun wal juzam min sayi asqam Allahumma inna na'uzubika min zawali wa tahuli wa fujaati niqmatik wa jami'i sakatik Ya Allah, sama'an kami, keluarga kami, pasangan kami, anak-anak kami, bapa kami Sekalian orang yang memiliki hak atas kami, yang kami tak mampu membayar segala kebaikan mereka kepada kami, wahai Tuhan kami melayu padamu, mohon padamu, minta padamu, kunia keselamatan untuk kami semua, Ya Allah, dan semua umat Islam, Ya Allah. Di Malaysia, di luar Malaysia, di Palestin yang sedang diganyang oleh musuh-musuhmu pada hari ini, Ya Tuhan. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kepada engkau lah kami mohon, kepada engkau kami melayu, kepada engkau kami minta pertolongan. Kerana tiada tempat lain melainkan kepadamu sahaja, Ya Allah. La malja amin Allah, ila ilai. Tiada tempat lagi melainkan kepadamu sahaja, Ya Allah. Tiada tempat untuk memohon perlindungan melainkan, melainkan kepadamu sahaja, Ya Allah ada tempat untuk mohon keselamatan In, hanya kepada-Mu sahaja wahai Tuhan kami munajan. kami mohon kami merayu kepada-Mu keselamatan kepada kami kepada orang yang kami sayangi kepada semua umat Islam ya Allah penyakit yang berlaku ini ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi alamin Tuan saya tinggal tuan-tuan bawah penjagaan kasih yang Allah SWT uh, Mari sama kita menamatkan dengan baca Suratul Asr dan Tasbih Kefarah بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته